Selepas hilang sebelah mata, lelaki ini telah dikenali dengan The Terminator. Ya, dia telah mengubah mata kanannya menjadi lampu suluh. Nak tahu, jom kita saksikan paparan hashtag malam ini. Ini dia seorang lelaki Iran yang dikenali sebagai lelaki paling kotor di dunia kerana tidak mandi lebih setengah abad meninggal dunia di Dejgah pada usia 94 tahun. Abau Haji dilaporkan mengelak daripada mandi kerana takut jatuh sakit. Bagaimanapun, buat pertama kali beberapa bulan lalu, penduduk kampung membawa lelaki itu ke bilik air untuk membersihkan dirinya. Haji telah diasingkan sepanjang hayatnya yang dibina penduduk kampung selepas dia mula tidur di dalam lubang di dalam tanah. Seorang lelaki mengubah mata kanannya menjadi lampu suluh selepas kehilangan akibat kanser. Dia mencipta mata prostetik yang berfungsi sebagai lampu suluh dan dimasukkan ke dalam soket kosong mata kanannya. Tindakan itu sekaligus membuatkan warganet menggelarkan dirinya sebagai The Terminator. Stanley menamakan ciptaannya sebagai lampu tengkorak titanium dan berkata ia boleh bertahan selama 20 jam dan tidak panas. Demi menjayakan majlis perkahwinan, adik perempuan kepada pengantin lelaki mengambil keputusan untuk menggantikan abangnya. Ini kerana pengantin lelaki sebenar tidak dapat hadir kerana berada di daerah yang masih menjalankan perintah berkurung akibat COVID-19. Susulan daripada itu, keluarga pengantin lelaki memilih adik perempuannya menggantikan tempat abangnya agar majlis perkahwinan dapat diteruskan.